Bagaimana cara nak berani tegur orang yang suka buat maksiat terang-terang? Gini hamba nak wayak. Kita nak tegur orang ni bukan nak tegur saja ni. Ada orang tu asal tegur je. Jangan. Kita nak suruh biar kesel tu lagu mana. Ada orang mulut tak tegur tapi dia dalam hati duduk bangun tiap-tiap malam duduk doa, ya Allah ya Tuhan aku berilah hati kawan ni lembut. Apa? Kawan ni jadi juruh dengan sebab doa dia. Mulut tak tegur. Ada orang tegur, kohomnya tok kawan tu. Tengok, tak pandai. Jadi kita nak tegur kau, nak lepas tegur kau, nak nak apa dia kita. Kita nak pikat hati dia. Tu cara dia. Jadi berani tegur orang terang-terang ngan bukan style smeh, tahu smeh. Stai sentap ni. Pergi, oh, dan mu ahli neraka, oh, kecek. Pagi tu, kau kecek lagu tu. Pas orang suka kau Islam lagu tu kau. Islam ni kasar, kau kecek. Supah kau orang kau. Mampuh orang kau, Islam ni aja. Nabi Muhammad, orang katok dengan besi atas palo. Kecek lembut-lembut lagi. Dan mu tumbuk, katok dengan batu. Ni, tergelar. Gotu besi, kau pun baju besi dia. Luka gigi, tak? Orang pekun dengan batu, siapa dia kelik daripada tok ihjal yang bunyi cerik. Cerik dalam kasut dia penuh dengan darah. Apabila malaikat bukit mari nak katok orang ahli ahli Taif tu katok dengan bukit hacul bu, dak Nabi Muhammad ada kata, katok sekali. Bahasa tak dengar katok. Katok. Ada lagu tu? Dak. Tengok Nabi Muhammad kata lagu mana? Jangan. Ambo berharap sekalipun ayuh-ayuh dia tak boleh terima lagi Islam, ambo berharap ujung sulbi anak-anak dia semua Islam. Tengok Nabi Muhammad. Kalau kita Katok biar tak tinggal bakar. Oh, kalau gitu ni. Dakwah lagu tu ko. Ajak lagu tu ko. Lembut gak. Sebab tu orang kalau dengar Nabi Muhammad Allah. Siapa malaikat bukit tu kata betul sungguhlah. Allah Taala kata wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Betul sungguhlah kamu Muhammad rahmat sungguh kata. Allah Nabi Tuhan sebut mu ni rahmat betul sungguh kata. Setara tu beli orang lagi orang pekong darah korban lagu ni. Oh tak apa.